perkara di antaranya? Kerjakan haji, Syekh. Bermakna kalau anda tak percaya dengan rukun iman ni, bermakna anda tak beriman. Habis ceritakan Allah katanya, tapi duitnya taruh kat bank, ceritakan duit. Allah mengatakan wailul likulli humadatil lumada alladhi jama'a malahu wa 'addada yahsabu anna malahu akhlada. Neraka wail bagi orang yang mengumpul duit dan dihitung-hitungnya. Pagi petang hitung duit, pagi petang hitung duit. Disangka duitnya akan mengekalkan dia, kekal hidup. Allah akan apa? Sumbatkan dia ke neraka hutamah. Kalau dia tidak menjalankan tugas ataupun tanggungjawabnya, bagaimana uang itu diurus. Jadi uruslah uang antum dengan apa yang sudah ditetapkan oleh hukum syarak. Jadi cinta seperti ini wajib dikawal dan dikembalikan kepada hukum syarak, kerana ditakuti ghalau, ghulu. Apa arti ghalau, ghulu? Mencintai duit lebih daripada mencintai Allah. Mencintai duit, kalau antum mencintai duit antum tapi tidak mencintai Allah, antum gagal. Kalau antum mencintai Allah Subhanahu wa taala, tak sama seperti mencintai duit antum, tak keluarkan zakat, tak keluarkan infak, tak keluarkan kewajipan yang mana Islam mengatakan wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, bertolong-tolong ke atas kewajipan dan takwa. Ya, jadi kita katakan kepada mereka, cintailah Allah lebih daripada segala-galanya, baru kita dapat kemarisan iman. Jadi di sini jangan galau, yakni yang dipengaruhi oleh perasaan dan hawa nafsu sehingga membelakangkan cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwul lakum fahdharuhum. Hai orang-orang beriman, sesungguhnya di antara isteri-isteri dan anak-anak yang ada yang menjadi musuh bagimu. Kenapa? Kita mencintai anak-anak lebih daripada mencintai Allah, sehingga permintaan anak-anak yang bawa kepada dosa pun kita lakukan. Hingga ada yang bawa kepada syirik pun diikutkan. Oh, anak itu nak kahwin, saya cerita pelamin pasal saya, semua jemputan ada pelamin. Bila ada pelamin saya tak pergi. Semua jemputan ada karaoke, kalau ada karaoke saya tak pergi. Jadi jangan salahkan saya. Ada anak-anak nak kahwin dengan sebelah sana, kata yang sebelah sana mesti ada pelamin. Tak ada, tak jadi. Anak katakan lebih baik tinggalkan. Banyak lagi kan? Yang tergila-gila dengan perempuan tu kenapa? Sedangkan keluarga perempuan tu akan bully antum. Kan kita hari-hari minta dalam hadis Bukhari, di antara permintaan kita kepada Allah SWT, ya Allah, jauhkanlah aku daripada hutang, tekanan hutang dan dibuli oleh manusia. Kita hari-hari minta kepada Allah SWT di waktu sama ada sujud terakhir ataupun di waktu kita baca tahiyat, ya Allah, jauhkanlah aku daripada tekanan hutang dan dibuli oleh manusia. Apa dibuli oleh manusia? Macam tadilah. Katanya, Ustaz, kalau saya tak naik pelamin, kata mak mertua saya, tak jadi kahwin. Tak apa, tak jadi kahwin. Perempuan banyak lagi. Bukan susah. Banyak lagi. Yang hantar tergila-gila dengan dia, agama hantar korbankan. Dia mengatakan, dia cintakan Allah. Cintakan Allah apa? Allah mengatakan haram, itu syirik. Itu cinta yang bohong namanya. Dan kalau ikut yang ini, yang lain hantar kena bully nanti. Yang syirik seperti ini anda ikut, yang lain nanti anda akan ikut. Mudah aja. Orang ni dicuba anda, yang ini anda ikut, yang lain dia akan bully anda. Jadi minta kepada Allah SWT supaya dijauhkan daripada apa yang saya katakan tadi. Kemudian yang kedua, cinta secara tabi'i seperti mencintai makanan dan minuman. Ada manusia yang cinta makanan dan minuman. Kita bersama, ya kan? Kalau cari restoran yang sedap. Tak sedap nak masuk anda? Tak masuk. Macam mana saya? Kalau orang makan, cari di mana restoran yang sedap. Hatta orang Singapura berduyun-duyun pergi Malaysia cari apa di antaranya? Jadi makan restoran saja, jangan nafikan. Macam mana Abu Zakaria, betul kan? Itu tabi'i, mencintai makanan yang sedap. Dan kalau isteri kita makan tak sedap, anak-anak tak makan, membazir. Macam mana sih, betul? Jadi isteri kita kena makan yang sedap, dan kita kena makan yang sedap, dan anak-anak makan yang sedap, masak yang sedap-sedap, insyaAllah. Tapi suami jangan lokek. Makan tak sedap, ya, ajar dia supaya masak sedap. Ada yang komplain ke ni? Rasulullah SAW, kalau makanan sedap, dia makan lebih. Tak sedap, dia makan juga. Ya. Jadi bila makan sedap dipuji, tak sedap dia diam-diam saja. Jangan komplain. Itu pun dah bagus, dah masak. Besok tak masak, antum lagi susah. Jangan ada jawapan yang lain ya, nanti dulu.
Kemudian mencintai harta kerana takut. Saya baca lagi sekali. Yang kedua, dijelaskan oleh Ibn Qayyim rahimahullah, cinta secara tabi'i seperti mencintai makanan dan minuman kerana takut ditimpa kelaparan dan kehausan. Mencintai harta kerana takut dihimpit kepapaan. Dan mencintai kesihatan takut diserang penyakit. Dan Al-Quran, kulu min tayyibati ma razaqnakum, makanlah daripada jenis yang baik-baik apa yang aku rezekikan kepada kamu. 5 kali disebut dalam ayat yang seperti ini, 5 kali disebut dalam Al-Quran. Jadi jangan lokek-lokek besok makan yang baik-baik. Jangan lokek-lokek untuk anak-anak beli. InsyaAllah Allah hantar rezeki kepada antum nanti insyaAllah. Namun tidak dibolehkan melampaui batas, yakni ghulu, sebagaimana orang-orang jahiliyah, kerana ia boleh membawa kepada perbuatan syirik sehingga melupakan tanggungjawab, seperti cintakan duit, tak keluarkan zakat, tak keluarkan infak, tak keluarkan sedekah. Dan memberi makan fakir miskin. Berilah fakir miskin makanan, infak dan sebagainya. Ya. Begitu juga musim kenduri ni. Jangan nanti di depan anak ikut paltong ni dia buat kenduri, dikira kalau saya jemput orang-orang ni nanti habuannya besar. Kalau orang-orang ni habuannya kecil, bawa anak pula ramai-ramai, rugi anak. Oh, tak jemput orang ni. Jangan. Sebab dalam Al-Quran, wala tamnun tastakthir, jangan kau beri sedikit minta habuan yang banyak, jangan. Tetapi kalau orang dah bagi, jangan ditolak. Sebab kalau tolak namanya sombong, itu salah. Dalam hadis, kalau besok anda buat kenduri, orang bagi duit, anda jangan tolak. Ambil, kalau anda tolak sombong. Anda ambil. Kalau orang tu miskin misalnya, anda pandai-pandailah, anda kasih dia semula. Ya kan? Sebab di Singapura ni adatnya seperti itu. Atau di Malaysia, kalau pergi sampai arwah makna mengatakan ada yang taruh surat khabar je dalamnya. Susah sangat. Anda pernah dengar kan seperti ini? Jadi kita jangan marah kalau orang taruh. Dah datang jemputan kita pun dah bagus, ya kan? Sebab dalam hadis wajib kan, kecuali ada uzur. Jadi itu dah bagus. Doakan dia. Orang kasih surat khabar jangan dimaki, kita doakan dia supaya dia dapat kebaikan. Dia tak mampu je. Betul kan? Tapi anda tak pernah kena lah. Mudah-mudahan antum pun kalau dapat seperti itu, antum doakan dia kebaikan. Jangan dimaki, jangan dihamun. Jangan sebab itu orang Islam. Menghina dan menghamun orang Islam itu fasik. Menghina, mencerca, menghamun orang Islam itu fasik. Tapi mendoakannya itu baik. Kita teruskan. Adapun ayat, saya rasa buku kita tangguhkan, kita teruskan bab ni. Kalau tak habis, tak jadi masalah. Di dalam Al-Quran, wala tahaduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Dan kamu tidak saling mengajak memberi makan orang miskin. Kamu memakan harta pusaka dengan cara mencampur baurkan yang halal dan yang batil. Dan kamu mencintai harta benda dengan kecintaan yang berlebihan. Saya masih duduk dalam majlis masyayikh, memberi orang makan ataupun memberi sedekah. Pertama, panjang umur, tengok dia punya hadis. Kedua, rezeki murah. Jangan kita katakan bila kita menolong orang miskin, kita jadi miskin, tak. Boleh dikatakan orang yang suka membantu orang miskin, dia tidak akan dikurangkan rezekinya. Allah akan beri rezeki, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah akan beri rezeki tanpa dia sangka-sangka. Ya, tapi kerana Allah, bukan kerana nama, bukan kerana itu dan kerana ini. Ya, makanya kata Nabi, kalau tangan kanan memberi, tangan kiri jangan tahu. Sehingga kalau boleh isteri kita pun jangan tahu kita beri sedekah ataupun kita beri infak. Sebab iman kita dengan isteri kita kadang tak sama. Mudah-mudahan iman isteri kita kuat. Sebab ada orang yang mengatakan kepada saya, Ustaz, bila isteri saya tahu, satu malam dia bel. Dia isteri kita doakan dia jadi orang yang baik kan. Tapi kalau anda dah tahu isteri seperti itu, anda diam-diam minta infak saja, insyaAllah rezeki mencurah. Ya. Kalau isteri yang bebel seperti itu, salah antum. Kenapa tak buat pergi kuliah?